Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik Kamaruddin bin Abu Ketua Penolong Pengarah Kanan Tibet Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Yang dihormati Encik Nur Azam bin Yusuf, Ketua Penolong Pengarah Tibet Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Barisan Pegawai-Pegawai Unit Tibet Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Encik Zulkifli bin Said, Panel Jumputan Selaku Pengarah Urusan Teras Berkat Malaysia Senyawa Berhad, SISC Plus Negeri Johor, Panel Perunding Mata Pelajar Negeri Johor, Guru-guru Asas Kelas Negeri Johor, dan anak-anak murid, yang mengambil mata pelajaran asas kedasaran di sekolah-sekolah negeri Johor. <coughs> Siaran langsung ini juga boleh disaksikan melalui channel YouTube. Saya, Cikgu Muhammad bin Haji Osman bertindak selaku moderator program webinar kita pada pagi ini sentiasa mendoakan kesihatan dan kesejahteraan buat anak-anak murid sekalian. Ucapan penghargaan dan terima kasih juga ditujukan kepada semua guru-guru dan anak-anak murid di seluruh negara. Perlibatan guru-guru sangat dihargai demi menjayakan program webinar kita pada kali ini dan sekaligus memberi semangat kepada semua anak-anak murid kita insya-Allah. Di sini juga saya ingin merakamkan praga dan jutaan terima kasih kepada pegawai di unit Tibet Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang diketuai oleh Encik Kamarudin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan Tibet Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Encik Nur no. Azam bin Yusof, Ketua Penolong Pengarah Tibet Jabatan Pendidikan Negeri Johor dan Barisan Pegawai-Pegawai Tibet JPNG di atas pemikiran berinovasi mereka maka lahirlah program webinar khusus untuk anak-anak murid yang mengambil mata pelajaran asas keterlaksanaan ini. Shabas dan tahniah diucapkan. <tuh> kepada mereka semua ucapan terima kasih juga ditujukan kepada semua anak-anak murid dari kalangan tingkatan 4 dan tingkatan 5 dari sekolah-sekolah negeri Johor dan juga anak-anak murid dari seluruh negara di atas kekuatan anak-anak untuk turut serta di dalam webinar ini. Semoga ianya dapat memberi impak yang besar berkaitan kandungan yang akan disampaikan kelak insya-Allah. <tuh> Bagi memberkati program webinar kita pada hari ini, marilah sama-sama kita mengaminkan beramai-ramai doa yang akan dipertonton dan diperdengarkan kepada semua. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran Atas segala rahmat dan berkatmu Bersempana dengan majlis ini Iaitu webinar bagi mata pelajaran asas kelas tiarian. Kami memohon inayah dan taufikmu Ya Allah, kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami Bukakanlah hati-hati kami Lapangkanlah dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna khususnya anak-anak murid kami yang mengambil mata pelajaran asas kelestarian tingkatan 4 dan tingkatan 5 dari sekolah-sekolah negeri Johor dan umumnya dari sekolah-sekolah di seluruh negara yang menawarkan mata pelajaran asas kelestarian di mana mereka akan menduduki peperiksaan yang besar di dalam hidup mereka iaitu peperiksaan SPM bagi anak-anak murid tingkatan 5 tahun 2021. Kami memohon kepadamu ya Allah agar engkau ya Allah berkatilah program webinar dengan limpah rahmatmu semoga segala usaha kami dalam menjayakan webinar ini mendapat keredoan dan hidayahmu. Sesungguhnya pada hari ini kami berkumpul kerana-Mu ya Allah, kami berkumpul untuk menimba ilmu bertukar pendapat, menyumbang buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi anak-anak murid kami tingkatan 4 dan tingkatan 5 yang mengambil mata pelajaran asas kelas tarian. Kami memanjatkan setinggi doa kepadamu, Ya Allah, agar dipermudahkan terutamanya anak-anak murid kami yang akan meneduki peperiksaan SPM bagi mata pelajaran asas kelestarian pada tahun ini agar mereka dipermudahkan oleh mu ya Allah dalam menjawab dan menyelesaikan setiap soalan di dalam kertas bagi mata pelajaran asas kelestarian ya Allah ya Tuhan sekalian alam kami menyebut namamu ya Allah segala yang sesuatu di bumi dan di langit tidak akan berbahaya dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui kami berdoa padamu, Ya Allah, hindarilah wabak COVID-19 ini kepada kami keluarga kami dan seluruh umat manusia sesungguhnya engkaulah yang menjadikan COVID-19 ini dan engkaulah yang menghapuskan COVID-19 ini. Ya Allah, engkau buang dan hapuskanlah COVID-19 ini sejauh-jauhnya supaya kami dapat mendekatkan diri kami kepadamu, Ya Allah, serta dapat menjalani kehidupan seperti sedia kala. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين <tuh> Amin ya rabbal alamin. Semoga doa yang dibaca dan diaminkan beramai-ramai mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu taala serta dipermudahkan sepanjang program webinar kita pada hari ini. Insya-Allah. <tuh> Majlis dengan ini akan mempertonton dan memperdengarkan klip video ucapan khas dari Encik Kamaruddin bin Abu Ketua Penolong Pengarah Kanan Tibet Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Terima kasih kepada Tuan Moderator pada hari ini. Selamat berkenalan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum wassalat warahmatullahi wabarakatuh. Wa'ala alihi wa sahabihi ajma'in Yang berusaha rakan-rakan pegawai di unit Tibet Jabatan Pendidikan di Johor Iaitu Cikgu Nur Hazam bin Yusof Selaku Ketua Peluruh Pekarah Tibet Sektor Pembelajaran Cikgu Hadi bin Kamal Cikgu Junid bin Yasir dan Cikgu Hairun Nur Ashikin binti Harun merupakan penolong pengarah di bed sektor pembelajaran juga kepada penyelaras-penyelaras panel -penyelaras perunding mata pelajaran di bed negeri Johor Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Salam Sejahtera Salam Bes Pembelajaran Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin limpah kurnianya kita dapat bersama-sama dalam sesi webinar menjana kecemerlangan mata pelajaran Tibet untuk SPM tahun 2021. Terlebih dahulu saya bagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Johor merakamkan ucapan terima kasih kepada Tuan Haji Sahilun bin Abdul Halim Timbalan Pengarah Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor selaku penaung bagi program webinar TIB ini. Juga kepada ustaz yang menganjurkan program ini iaitu semua pegawai Unit Tibet Setor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor bersama panel perunding mata pelajaran Tibet Negeri Johor SISC Plus Tibet Negeri Johor dan disokong oleh Unit Strategik Modal Insan Negeri Johor dan Yayasan Johor Corporation. Paling utama saya ingin merakamkan ucapan terima kasih Tahniah dan syabas kepada panel-panel webinar Tibet Yang merupakan jurulatih utama mata pelajaran Sama ada di peringkat daerah ataupun di peringkat negeri Seorang yang berpengalaman, mahir dan berpakaran dalam bidang masing-masing saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada guru-guru dan pelajar-pelajar yang sama-sama terlibat, menyokong dan menyaksikan program yang bermanfaat secara live ataupun secara langsung atau mungkin uh, nanti menyaksikan secara rakaman. Jadi tuan-tuan, guru-guru dan pelajar-pelajar sekalian Bolehlah untuk menyaksikan ini Dengan menggunakan pautan yang disediakan oleh urus dia Iaitu channel YouTube Tibet JPN Johor Guru-guru dan pelajar-pelajar sekalian Perjalanan untuk pelajar-pelajar menuduki peperiksaan SPM 2021 masih jauh lagi. Oleh itu, pelajar-pelajar boleh merebut peluang sepanjang pembentangan oleh panel yang merupakan guru-guru pakar -guru kita ini. Tajuk-tajuk webinar yang dikemukakan adalah sebagai pemangkin kepada guru-guru dan pelajar-pelajar Tibet Negeri Johor. Semua sedia maklum bahawa kita sekarang ni berada dalam norma baru yang mungkin seolah-olah menggambarkan betapa seriusnya kelesuan minda ketika ini sedang melanda hasil ataupun kesan daripada pandemik COVID-19 dengan PDPR yang berpanjangan oleh itu dengan adanya platform sebegini boleh membantu minda kita dibuka dan disuntik agar ia dapat kembali seperti asal kalau boleh Berilah tumpuan lebih sedikit Dengan menyaksi dan menghayati Dengan teliti dan tenang supaya apa yang disampaikan oleh panel atau guru-guru pakar -guru dalam webinar ini dapat membantu guru-guru dan pelajar-pelajar untuk membuat nilai tambah ilmu atau maklumat berkaitan dengan mata pelajaran Tibet yang berkaitan untuk persediaan perpisahan sebenar SPM tahun 2021 nanti guru-guru dan pelajar-pelajar sekalian Sejak berlakunya wabak pandemik COVID-19 Kita sekarang ini berada dalam zon yang tidak selesa Banyak cabaran yang perlu kita tempuhi Kita kena selesai, kita kena selesai dan sesuaikan diri dengan perubahan yang sedang berlaku Johor masih lagi berada dalam pelan pemulihan negara ataupun PPN. Oleh itu, usaha dan inisiatif pihak unit Tibet, Setor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor bersama panel perunding mata pelajaran Tibet di Johor telah merangka program webinar Tibet untuk 6 bulan terakhir sesi persekolahan yang bermula bulan September 2021 dan berakhir pada bulan Februari tahun 2022 dengan menyediakan 23 slot mengikut mata pelajaran ataupun program Tibet dan 12 slot lagi untuk motivasi dan pecutan SPM tahun 2021 oleh itu Guru-guru dan pelajar-pelajar yang berkaitan Rebutlah peluang sebaik-baiknya Mudah-mudahan Allah SWT mempermudahkan Segala urusan kita agar prestasi SPM tahun 2001 Bagi mata pelajaran Tibet semakin meningkat Dari segi peratus lulus Dan grade purata mata pelajaran dari tahun sebelumnya Hanya guru-guru dan pelajar-pelajar saja yang dapat menentukan segala kejayaan yang pihak kita harap-harapkan selama ini. Guru-guru dan pelajar-pelajar sekalian, saya mewakili pemimpin pendidikan Negeri Johor begitu bersimpati kepada pelajar-pelajar SPN tahun 2021 yang terpaksa mengharungi sesi persekolahan di mana pengajaran dan pembelajaran lebih banyak tertumpu kepada PDPR iaitu pengajaran dan pembelajaran dari rumah sama ada secara digital online ataupun offline atau secara konvensional di rumah ibu bapa terpaksa berkorban <coughs> menyediakan alat ataupun peranti dan data internet kepada anak-anak mereka untuk tujuan pembelajaran secara atas talian. Ini termasuklah juga guru-guru yang terpaksa berkorban masa, mental, fizikal dan wang ringgit kerana terpaksa bertungkus lumus untuk menjadikan bahan pengajaran dan pembelajaran untuk kegunaan PDPR jadi jasa yang telah ibu bapa dan guru-guru curahkan -guru hanya Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang dapat membalaskannya Apa yang penting Guru-guru dan pelajar-pelajar sekalian Jagalah fizikal Jagalah mental Jagalah emosi Dan jagalah rohani Agar perjalanan persediaan menuju peperiksaan SPM Dipermudahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala bagaimana kata-kata pujangga pendidikan hebatnya seseorang murid adalah kerana kehebatan guru-gurunya menyampai pengajaran dan pembelajaran hebatnya seseorang guru menyampaikan pengajaran dan pembelajaran kerana kehebatan pengurusan sekolah memberi sokongan dan bimbingan hebatnya pengurusan sekolah kerana mendapat sokongan bimbingan dan peng arkahan dari kepimpinan pendidikan sama ada di peringkat daerah, negeri dan kebangsaan. Akhir sekali, saya merakamkan ucapan tanya, syabas dan terima kasih kepada semua yang terlibat. Terutama kepada urus dia dan tim teknikal yang bertanggungjawab secara langsung di belakang tabir dalam menjayakan program pada hari ini termasuklah moderator dan pakar-pakar webinar ataupun panel-panel yang akan mentangkan dalam webinar dapat melaksanakan dengan cemerlang pada hari ini sekian wabillahi taufik wa hidayah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ucapan pagaan terima kasih kepada Encik Kamarudin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan Tibet, Jabatan Pendidikan Negeri Johor di atas ucapan beliau sebentar tadi. Semoga ucapan beliau dapat difahami maksud dan tujuannya dan menjadi pembakar semangat terutamanya anak-anak murid yang akan menduduki peperiksaan SPM tahun 2021 insya-Allah. Baik. Seperti mana yang kita ketahui, sesi webinar ini amat penting kerana ianya terdapat di dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran yang kemudian digarap dan diperincikan lagi melalui buku teks. Sudah pasti ianya sangat penting untuk difahami oleh semua anak-anak murid. Justru itu saya bawakan tajuk webinar kita pada kali ini adalah aa, apa dia agaknya eh rawatan air sisa kumbahan yang terkandung di dalam buku teks tingkatan lima. Okey? Baik, tajuk sudah kita ketahui. Jadi, mestilah kan ada individu yang akan kita jemput ha, sebagai pemudah cara bagi memberikan pengisian yang sangat penting berkaitan tajuk yang saya telah nyatakan sebentar tadi. Jadi, sebelum saya memperkenalkan beliau, Izinkan saya untuk memberi maklumat berkaitan latar belakang panel jemputan kita yang hebat ini eh. Ha ya. Eh? Beliau yang dimasukkan ialah TS Zulkifli bin Said berumur 41 tahun, dilahirkan di Hospital Besar Kuantan Pahang, dibesarkan di Felda Sungai Pancing Utara Kuantan Pahang, anak yang keenam mempunyai seorang isteri dan di dan dianugerah oleh Allah Subhanahu taala tiga cahaya mata. Dari segi latar belakang pendidikan sebaik saja tamat bersekolah di sekolah rendah kebangsaan Sungai Pancik Utara, beliau menyambung pelajaran ke sekolah menengah Abdul Rahman Talib atau singkatannya SMART dan memperoleh keputusan PMA yang sangat cemerlang pada tahun 1995. Kemudian beliau menyambungkan pelajaran ke sekolah yang sama dan memperoleh SPM yang sangat cemerlang pada tahun 1997. Keputusan cemerlang SPM tersebut membolehkan beliau melanjutkan pelajaran ke Menara Gading dan memperolehi degree of civil engineering pengkhususan construction management di UTM pada tahun 2002. Tidak cukup dengan itu, beliau telah menyambung pengajian beliau ke peringkat master sehingga mereka sehingga beliau mendapat master of civil engineering pengkhususan environmental management di UTM pada tahun 2008. Hebat kan? Baik, dari segi latar belakang kerjaya, memulakan kerjaya sebagai research officer di Institut Pengurusan Alam Sekitar dan Sumber IUTM pada tahun 2003 sehingga 2008. Beliau melebarkan sayap kerjayanya di IWK Union Operasi Skudai pada tahun 2009 sehingga 2018 dengan menjawab jawatan sebagai Head of Section Treatment. Kemudian beliau bertukar angin ke company yang baru iaitu Mirmas Holding Stadium Berhad dengan menjawab jawatan sebagai Regional Manager pada tahun 2018-2019. Berdasarkan daripada pengalaman beliau daripada 2003 sehingga 2019, beliau telah menubuhkan syarikat beliau sendiri iaitu syarikat Teras Berkat Sendian Berhad pada tahun 2020 sehingga sekarang dengan menjawab jawatan sebagai pengarah urusan. Dari segi kelayakan profesional beliau, ingin saya sebutkan pada tuan-tuan dan perempuan, beliau memperolehi profesional teknologis yang saya telah sebutkan tadi ya, TS dalam bidang atmospheric science and environmental technology dan juga beliau telah mempunyai sijil certified environmental professional in sewage treatment plant operator wah jadi hebat eh individu yang saya bacakan latar belakang beliau sebentar tadi saya mengharapkan eh saya mengharapkan anak-anak murid ada kesi kekal di tempat duduk jangan ke mana-mana dan bersedia untuk menerima ilmu dari panel kita ya satu kerugian jika anak-anak tertinggal walaupun sebentar kerana keseluruhan ilmu yang hendak dikongsi daripada A sampai Z sangatlah menarik dan sangat penting. Stay kat situ, duduk kat situ sehingga tamat sesi webinar kita pada pagi ini. InsyaAllah eh. Baiklah. Dalam slot yang kedua ini, tanpa membuang masa, dengan ini saya memperkenalkan panel jemputan kita TS Zulkifli bin Said. Apa khabar Encik Zulkifli? Sihat hari ini? Khabar baik Encik Gumat. Alhamdulillah. Tak sabar nak uh, berjumpa secara maya dengan pelajar-pelajar kita. Alhamdulillah. Terbaik tuan. Itu yang saya dengar tu. Semangat daripada tuan tu memberi imparasi yang sangat berguna kepada semua anak-anak murid kita. InsyaAllah tuan eh. InsyaAllah. Allah. Cik, Cik Zulkifli, boleh tak saya panggil nama Cik Zul je? Ya? Boleh? Boleh, boleh Cik Ahmad. Tak ada masalah. Nama manja lah eh. Nama manja kita kan. <laughs> ha? okay. Cik Zul pun sekampung, sebelah kampung saya kan. Alhamdulillah eh. Okay, ya, baik. Itulah. Sebagai pembuka kata Cik Zul atau pembuka bicara ilmu untuk slot yang kedua ini, sangat penting untuk kita memahami pengurusan air sisa kumbahan. Kerana, ya, kerana air yang kita gunakan dan buang kembali akan digunakan balik. Ah, eh, untuk tujuan kegunaan harian manusia. Bersandarkan atas perkara tersebut, Encik Zul, mengapakah, ya, eh, pentingnya proses rawatan air sisa kumpulan ini perlu dilaksanakan dan apakah, ya, eh, ah, risiko manusia akan hadapi jika tidak dilakukan proses rawatan tersebut. Jadi kita mohon, eh, penjelasan daripada Encik Zul. Silakan, Tuan. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Cikgu, Cikgu Mat. Jadi Sama -sama. Alhamdulillah uh, hari ini saya ada prepare sikit slide lah untuk uh, saya berkongsi bersama-sama pelajar kita. Uh, hari ini mungkin lebih kepada sesi perkongsian pengalaman saya. Uh, kebanyakannya adalah sewaktu saya bertugas di uh, Indah Water lah uh, lebih kurang dalam 10 tahun. Jadi berkongsi. Uh, Mungkin uh, satu saya nak uh, cadangkan Sebab kita perlukan juga komunikasi dua hala uh, Cumanya para pelajar kita dia mungkin boleh uh, Kalau ada apa-apa soalan Dia mungkin boleh type dekat chat box Kita cuba jawablah apa-apa soalan yang diajukan Sekiranya uh, Waktu webinar ni uh, Kita tak sempat nak jawab semua uh, InsyaAllah saya ada akan cuba luangkan masa Tengok komen dekat YouTube tu kan, saya cubalah jawab satu-satu soalan pelajar InsyaAllah So, jadi izinkan saya share saya punya slide Okay, boleh nampak ya eh, saya punya slide Okay, jadi hari ni lebih kurang ada enam perkara yang akan saya kongsikan Pertama adalah jenis air sisa kumbahan yang kedua kepentingan ketiga sistem pembentungan di Malaysia nombor empat kepelbagaian keadaan rawatan air uh, yang kelima uh, yang ini mungkin agak penting untuk kita sama-sama uh, hayati peranan, peranan masyarakat, peranan pelajar, peranan saya, peranan cikgu-cikgu uh, apa yang kita boleh mainkan uh, sebagai masyarakat Malaysia. Dan yang akhir sekali, uh, saya akan uh, merumuskan uh, penipu perkongsian saya pada hari ini. Okay, next. Okay, saya pergi pada objektif. Objektif pertama adalah menyatakan kepentingan rawatan air sisa kumbahan. Yang kedua, menerangkan kepelbagaian jenis kaedah rawatan air sisa kumbahan dan yang ketiga menerangkan peranan yang dapat dimainkan oleh masyarakat dalam pelestarian alam sekitar. Jadi saya pun nak a uh, bagi tahu kepada pelajar-pelajar dan cikgu-cikgu, kandungan -cikgu, uh, slide saya ni uh, memang saya cuba uh, sedaya upaya untuk a uh, uh, apa ni uh, mengikuti silibus yang ada dalam uh, apa ni buku teks asas kelestarian jadi saya cuba sesuaikan dengan uh, buku teks. Jadi apa yang adik-adik uh, akan uh, belajar uh, memang berkaitan dengan apa yang uh, mungkin akan keluar exam ke uh, ataupun uh, memang berkaitanlah dengan uh, mata pelajaran asas kelestarian. Okey, pertama sekali kita tengok uh, jenis IC kumbahan ya. Okey next. Okey, uh, kalau pelajar-pelajar uh, tengok. Um, slide ni saya ambil daripada yang bahagian atas ni saya ambil daripada buku teks um, buku surat 143 jadi dalam buku teks tersebut uh, dia nyatakan ada dua air sisa kumbahan iaitu pertama air sisa kumbahan domestik yang kedua adalah air sisa kumbahan industri jadi kalau kita tengok dekat gambar dekat bawah ni kalau air sisa kumbahan domestik tu Uh, boleh uh, kita katakan daripada rumah kita lah, daripada uh, hasil apa ni yang kita mandi, kita basuh uh, rumah, kita basuh kain Dan kita pergi ke toilet, uh, kita buang air apa semua, itu adalah kita katakan air sisa kumbahan domestik uh, Daripada perumahan kita, uh, even daripada kalau uh, ibu bapa kita ada buka kedai kan dan ha, daripada kedai tu pun dia akan dikira akan disalurkan ke loji rawatan kumbahan. Kita panggil air sisa kumbahan domestik. Yang kedua ni ada air sisa kumbahan industri. Air sisa kumbahan industri ni biasanya datang daripada kilang-kilang lah di pemprosesan. Kalau kita tengok gambar ni, saya ada ambil satu gambar uh, satu kilang, dia akan uh, apabila dia proses uh, certain produk dia tu, dia akan menghasilkan air sisa dan dia akan rawat dulu sebelum dilepaskan uh, ke sungai. Jadi, mungkin pada hari ini, uh, next, saya nak tumpukan uh, lebih kepada air sisa kumbahan domestik sebab pengalaman saya di Indah Water tu, memang saya jaga uh, logi kumbahan uh, domestik lah. Jadi, kalau pelajar-pelajar uh, boleh tengok, uh, air sisa kumbahan uh, sebelumnya, ah, yeah. kalau kita boleh tengok uh, warna dia, eh. kalau kita tengok warna air sisa kumbahan domestik ni kalau dia masih fresh lagi, masih baru lagi um, dia akan berwarna macam kekuningan macam tu. Uh, dan kalau dah lama, mungkin lebih daripada 24 jam dia tertahan ataupun dia uh, travel melalui pipe yang panjang, uh, dia akhirnya dia akan berubah uh, warna kehitaman. Tapi kalau kita tengok uh, dekat um apa ni yang belakangan ni, air sekumbahan industri ni Um, dia ada banyak warna Tapi salah satunya uh, Kalau kita tengok ni dia warna-warna oranye lah. Mungkin ni uh, daripada uh, industri tekstil uh, Mungkin dia guna dye oranye Jadi air sisa kumbahan industri dia warna oranye lah Cuma uh, dia uh, ada banyak-banyak warna lah uh, Ini air kumbahan yang belum dirawat lah Okay next Okay selanjutnya kita tengok uh, kepentingan kepentingan untuk kita rawat kumbahan kenapa eh okey mungkin uh, kalau kita tengok sama-sama kita tengok gambar ni ya eh, a uh, mungkin pelajar-pelajar uh, boleh uh, komen dekat uh, apa ni chat box YouTube uh, apa yang pelajar-pelajar boleh nampak kan uh, ataupun mungkin boleh teka uh, dekat mana uh, gambar ni uh, adakah uh, dekat Johor ke, dekat negeri lain ke atau di luar negara kan. Tapi apa yang saya nak tunjukkan dekat gambar ni adalah um, Air IC sekumbahan dia terus di, uh, disalurkan ke sungai di belakang rumah. So, kalau kita nampak ni ada dapur dia, dia basuh uh, pinggan, dia masak kan dia basuh, uh, dan terus disalurkan ke sungai. Uh, jadi kita boleh nampak uh, keadaan sungai ni. Banyak sampah boleh warna dia pun uh, macam kita tengok tadi air uh, sekumbahan warna hitam kan uh, ni nampak dia dah uh, bertukar macam warna kelabu uh, dan semestinya mungkin kalau kita boleh jumpa uh, sungai ni kita boleh pergi uh, saya yakin saya saya tak pernah pergi lagi ni saya ambil gambar dekat uh, internet lah, basically tapi saya yakin kalau kita pergi kita boleh bau juga uh, bau uh, dia kita panggil H2S lah bau hydrogen sulfide dia bau bau yang tak menyenangkan lah daripada sungai ni. Jadi cuba kita bayangkan kalau uh, IC sekumbahan kita tu tak dirawat. Ha, jadi inilah se sedikit gambaran yang kita boleh lihat lah apa yang akan berlaku. Okay next. Okay ini daripada buku teks juga. Ha, dekat dalam ni ada dinyatakan apa komponen-komponen di dalam IC sekumbahan tersebut ya. Ada sampah. Tadi kita dah tengok sampah pasir dan minyak, bahan kimia daripada bahan pencuci, aa, bakteria yang berbahaya dan juga najis. Aa, kalau kita tengok gambar yang sebelum tadi, boleh katakan semua yang dinyatakan aa, di sini ada di dalam sungai tersebut. Okay, next. Okay, saya ringkaskan dekat sini. Aa, basically ada tiga, ada banyak, aa, ada banyak aa, mengapa kita perlu rawat air kumbahan ni. Tapi mungkin uh, saya ringkaskan pada tiga perkara. Pertama adalah menjaga kesihatan awam. Uh, yang kedua adalah adalah pelindungan sumber air dan yang ketiga adalah penjagaan alam sekitar. Jadi kalau adik-adik, uh, okay next, saya akan detailkan selepas ni ya. Okay, kalau adik-adik boleh tengok gambar ni menjaga kesihatan awam. Jadi cuba kita bayangkan kita tengah mandi, mandi sungai. And then uh, sungai ni air dia tak dirawat uh, Air sisa kumbahan masuk ke dalam sungai kita tanpa dirawat Jadi untuk uh, kita dah tengok tadi Air sisa kumbahan ni ada bakteria-bakteria yang berbahaya uh, Jadi ni salah satu uh, antara contoh Bakteria-bakteria uh, yang ada uh, Bakteria pathogen yang boleh mendatangkan penyakit Yang ada dalam air sisa kumbahan uh, Kalau kita tengok ni typhoid, cholera, dysentery, polio And then hepatitis Memang uh, kalau kita tengok uh, Tie typhoid. Uh, tie typhoid tu kalau air tu tercemar Kita terminum Kalau contoh kita mandi ni Kita terminum air yang mengandungi uh, Pathogen ni Jadi kita boleh uh, demam Kita boleh apa ni Muntah-muntah, cerik-berik, pening uh, Jadi memang uh, air kumbahan yang tak dirawat ni Boleh mendatangkan penyakit lah Jadi kalau kita tengok kat bawah ni pun boleh mendatangkan penyakit uh, macam ini penyakit polio yang mana uh, kaki pembesaran kakinya tak seimbang ada sebelah dia lebih kecil. Jadi uh, sangat penting untuk kita rawat air kumbahan tu uh, untuk mengelakkan uh, penyakit ataupun menjaga kesihatan awam. Faham ya? Okey uh, apa ni next? Okey uh, seterusnya adalah pelindungan sumber air. Okey uh, jadi adik-adik cuba bayangkan. Uh, mungkin kita boleh bayangkan kalau di Johor kita boleh bayangkan Sungai Sekudai eh. Okey ini ini kita boleh nampak eh sepanjang sungai ni. Uh, ini mungkin kita bayangkan sebagai Sungai Sekudai lah. Okey uh, ini kita boleh nampak ada pembangunan perumahan. Uh, ini kita nampak loji inah water. Uh, ini kalau kat Johor kat Sungai Sekudai ni mungkin kita berbayangkan dekat aa uh, dekat Kulailah, Kulai lah eh Kulai, Bukit Bandar Putra, Bandar Putra, Bandar Putra, Bandar Indapura. jadi daripada perumahan tersebut air yang digunakan tu akan dialihkan ke loji kumbahan dan dirawat. selepas tu dia akan dialihkan ke sungai. Jadi er oh betul eh saya minta maaf sebab saya bukan saya yang kontrol Uh, apa ni saya tak kontrol error ni jadi saya tak boleh tunjuk uh, Okay mungkin kita boleh tengok yang tengah-tengah ni uh, apa ni cikgu Salih yang tengah-tengah dekat error tadi kan yang error error kuning tu ah yang itu ah, sebab tadi saya duk tunjuk-tunjuk ah, saya tu bayang saya yang tunjuk ah, minta maaf <laughs> aja okey yang ini ada um, kalau kita tengok dekat sungai skudai tu berhampiran dengan Uh, kampung Maju Jaya uh, Dekat UTM tu Ada satu takat pengambilan air Yang diselenggara oleh SAJ lah uh, Jadi uh, air minuman tu Diambil daripada sungai tu Jadi kalau kita uh, Lihat di sini Pembangunan yang di kawasan hulu ni Yang kita tengok dekat Kulai, Bandar Indapura, Bandar Putra kan uh, Taman Saintex Jadi kalau uh, loji-loji di atas ni uh, Tiada rawatan jadi akhirnya uh, dia akan masuk ke sungai itu dan akhirnya air itu uh, apa ni akan teruklah maknanya uh, pihak SAJ, SAJ kat Johor eseje eh ya. uh, air yang ada pada sungai itu kemungkinan besar uh, pertamanya tidak boleh dirawat oleh eseje uh, mungkin kerana pencemaran dia terlalu tinggi ataupun yang kedua pihak SAJ perlu mengeluarkan kos yang Uh, lebih untuk dia merawat air yang tercemar tersebut. Uh, jadi bila uh, kos operasi sejajah meningkat, jadi kemungkinan bil bil air terpaksa dinaikkan. Uh, jadi sebab itulah uh, sekarang ni, alhamdulillah, dekat Bandar Putra, dekat uh, Bandar Indahpura, semua semua taman yang berada di Senai dan Kulai itu memang ada sistem rawatan kumpahan yang telah dibina uh, dibina oleh pemaju dan diselenggara oleh Uh, pihak indah water. Uh, jadi itu pentingnya untuk kita ada proses rawatan kumbahan. Okay, uh, seterusnya. Uh, yang ketiga adalah penjagaan alam sekitar. Jadi kalau kita boleh tengok gambar ni uh, kalau uh, kebiasaannya kita, kalau kita jumpa uh, ikan mati, salah satu salah satu eh, dia actually boleh banyak uh, punca. Salah satunya mungkin berlaku pencemaran daripada air kumbahan yang tak dirawat uh, ke sebab apa? sebab air kumbahan ni kita tengok tadi ada bakteria kan bakteria banyak, bakteria membahaya jadi bila bakteria ni masuk ke dalam sungai, dia menggunakan oksigen terlarut yang ada pada uh, sungai tersebut, dia akan bersaing dengan ikan ni, jadi bila bakteria tu dah membiak banyak sangat, jadi uh, paras oksigen akan menurun uh, bakteria ni gunakan oksigen tu dia bersaing dengan ikan, jadi ikan pun tak dapat oksigen, akhirnya dia boleh mati uh, ikan tu. Uh, jadi kalau kita tengok gambar yang belakang ni cantik ya airnya. Uh, jadi uh, ini air yang uh, apa ni bersih lah. Uh, kita menjaga alam sekitar. Okay so saya rasa tu tiga point kenapa kita perlu uh, rawat air kumbahan ni. Okay ni slide ni saya nak tunjukkan. Um, sumber air di Malaysia. Jadi uh, um, okay next. Uh, Sekatu. okey so kita boleh tengok dekat sini uh, sungai uh, sangat penting untuk uh, kehidupan kita di Malaysia kerana lebih kurang 81% uh, apa ni sumber air kita adalah daripada sungai uh, 18% daripada empangan dan yang uh, 1% daripada air bawah tanah jadi sungai ini sepanjang-panjang sungai kebiasaannya ada pembangunan jadi kita uh, kena rawat air-air kumbahan yang dihasilkan daripada pembangunan tersebut sebelum kita lepaskan uh, ke sungai. Ah uh, okey. So nanti pun saya akan share apa yang kita boleh buat lagi uh, untuk menjaga sungai kita. So kita dah boleh nampak uh, kepentingan sungai ni. 80% kita gunakan air daripada sungai untuk uh, sebagai sumber air. Okey next. Okey, uh, saya masuk ke sistem pembentungan di Malaysia. Ah uh, saya, mungkin saya boleh cuba kontrol uh, Cikgu Salih. Uh, kejap eh. Saya cuba kontrol sendiri. Slide saya. Okey. Uh, saya rasa saya kontrol sendiri ni. Kan, eh? Okey. Bismillah. Okay, So kita masuk sistem pembentukan uh, di Malaysia. Mungkin ada soalan ke uh, setakat ni? Harap... Uh, harap jelaslah apa ni penerangan daripada saya. Okey saya kalau tak ada soalan. Okey saya tengok sekejap check box. Uh, kalau, uh, kalau ada soalan mungkin uh, pihak apa ni um, Cikgu Salih boleh sharekanlah. Tapi tak apa saya teruskan uh, ke sistem pembentungan di Malaysia. Okey aa uh, dekat slide ni, saya masukkan satu uh, petikan daripada buku teks, muka surat, uh, muka surat 149. Uh, jadi kita tengok dekat sini sistem pembentungan terkini di Malaysia. Uh, yang ini mungkin kita boleh tafsirkan sebagai sistem pembentungan semasa. Uh, apa yang ada buat masa ini di Malaysia. Uh, so memang uh, ada dua sistem utama. Uh, dua sistem utama yang Diiktiraflah di Malaysia ni. Jadi pertamanya adalah sistem tangki septic individu, yang kedua adalah sistem pembetungan bersambung ke loji rawatan kumbahan. Nah ini uh, sangat penting untuk pelajar-pelajar ingatlah dua-dua uh, perkara utama ni sebab ini adalah sistem yang uh, common yang terdapat uh, di negara kita. Okay, saya uh, terangkan lebih lanjut. Jadi kalau kita tengok uh, gambar yang belah kiri ni adalah uh, individual septic tank. Jadi kita boleh nampak uh, daripada rumah ni, daripada toilet, daripada kitchen ni, dia akan salurkan ke satu tangki dalam kawasan rumah. Uh, kalau kita tengok ni ada pagar kan. Uh, biasanya dalam kawasan rumah kita tu ada satu tangki. Uh, kebiasaannya empat segi. Tapi kalau uh, macam saya, uh, apa ni, asal dari Felda kan. Felda, uh, macam dekat kampung saya, dekat rumah saya tu pakai, kita pakai yang uh, macam bentuk bulat. Kita pakai palung. Uh, jadi uh, kemungkinan tangki tu berbentuk bulat ataupun empat segi lah. Tapi kebiasaannya dalam kawasan kompang tanah kita. Uh, uh, and then uh, yang seterusnya uh, untuk makluman, uh, tangki septic individu ni dia akan masuk ke tangki Selepas dia masuk ke tangki tu, bahan nak tu dia apa ni, mendap ke bawah. Akhirnya air yang bahagian atas tu akan disalurkan semula ke ke perairan, ke, ke longkang yang berhampiran dengan rumah kita. Okey. Yang kedua, sistem pembentungan bersambung. Okey, sistem pembentungan bersambung ni dia akhirnya akan disalurkan ke loji rawatan kumbahan. Jadi ke, kebiasaannya uh, loji apa tempat pemprosesan uh, kumbahan tu uh, berada uh, jauh daripada rumah kita uh, ataupun mungkin rumah-rumah yang berdekatan dengan loji tu memang dekat tapi kebiasaannya jauh uh, tapi bukan berada dalam kawasan compound kita uh, bukan berada dalam kawasan pagar kita lah uh, jadi kalau kita boleh tengok uh, dekat sini uh, kebiasaannya dalam kawasan rumah kita tu akan ada uh, penutup empat segi uh, kita panggil inspection chamber Uh, kalau kita nak check uh, kalau ada berlaku sumbatan ke kita uh, kita boleh periksa apa uh, penutup empat segi tersebut jadi uh, saya ada gambar lagi saya mungkin saya terus okey ini gambar ni uh, sistem tangki septik individu eh macam yang saya cakap tadi uh, tangki tu berada dalam kawasan perumahan kita boleh nampak ada tangki empat segi di belakang rumah ni kan uh, macam ni rumah ni mungkin besar sikit ataupun mungkin rumah uh, tanah lot rumah banglo eh uh, mungkin banglo tu ada uh, jauh sikit uh, berada kawasan yang apa ni uh, mungkin mungkin ada juga di kawasan pembandaran ya eh. uh, tapi dia ada uh, tanah lot dia sendiri uh, jadi uh, tangki tersebut berada dalam kompon perumahan dia jadi uh, untuk tangki septik individu ni uh, bentuk penyelenggaraan yang kita perlu lakukan adalah kita perlu kosongkan secara berkala kita nak nak cemah. Nanti saya akan terangkan lebih lanjut dalam uh, proses uh, rawatan untuk septik. septic. Uh, yang kedua adalah sistem pembentukan bersambung. Jadi kita, uh, melalui gambar rajah ni yang saya dapat daripada indah Water, uh, kita boleh nampak daripada rumah, dia akan melalui paip bawah tanah dan akhirnya dia akan pergi ke loji rawatan kumbahan. Uh, jadi kita boleh, uh, ini contoh-contoh uh, public manhole yang ada. So kalau kita boleh nampak uh, penutup bulat ni uh, dan biasanya dia tulis kumbahan. Kumbahan ataupun kadang-kadang uh, ada tulis IWK. Uh, jadi itu penanda bahawa uh, di bawah uh, jalan tersebut ada uh, pipe pembetungan awam. Uh, macam yang atas ni gambar yang apa ni pihak indah water ni dia tengah bersihkan uh, apa ni dia tengah bersihkan lah sistem pembentungan tersebut. Uh, jadi uh, cumanya uh, penutup bulat ni kadang-kadang ada juga untuk sistem a paip air hujan tapi kalau biasa kalau kita nak tengok kita nak kenal kita boleh nampak perkataan kumbahan lah untuk a paip kumbahan. Jadi akhirnya sistem pembentungan bersambung ni dia akan salurkan ke loji rawatan kumbahan. Okey, loji rawatan kumbahan ni ada banyak banyak jenis saya akan sentuh selepas ni tapi ini antara contoh yang ada di Ah uh, ini kat Johor lah ni. Ini Taman Berling. Ini Taman Tuan Aminah. Uh, biologi berputar ni kalau pasien dekat hospital Sultan Aminah pakai sistem ni. Uh, ada yang lain lah yang yang banyak. Jadi uh, itu uh, apa ni dua jenis sistem Pembentungan yang ada di Malaysia lah. Sistem pembentungan ah uh, tangki septik individu dan yang kedua tangki apa pembentungan bersambung kau dia kumbahan. Okey, a uh, slide ni saya ambil uh, petikan daripada buku teks muka surat 149 sampai 151. Uh, cuma mungkin uh, uh, ada dua kaedah saliran. Uh, macam mana kita nak salurkan air kumbahan tu uh, ke tapak uh, ke loji rawatan. Yang pertama secara berasingan, yang kedua kaedah bergabung cumanya dekat Malaysia ni kita memang pakai kaedah berasingan ni lah uh, sebab apa sebab di Malaysia ni kita punya jumlah hujan tu agak uh, tinggi antara 2,500 ke 3,000 jadi kalau kita nak gunakan sistem bergabung ni kita perlu bina uh, pipe pemutungan tu yang sangat besar lah uh, jadi so kita gunakan uh, kaedah berasingan uh, jadi memang di Malaysia kita pakai kaedah berasingan maksudnya Air kum Air kumbahan ada pipe dia tersendiri Air hujan ada pipe dia tersendiri Air kumbahan dialihkan ke loji rawatan kumbahan Air hujan dia dialihkan ke uh, Longkang lah keparitan awam ke sungai uh. Okay, uh, saya ada satu kuis mungkin mungkin boleh jawab di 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 chat box YouTube cuba identify uh, yang yang mana satu sistem pembentukan bersambung, yang mana satu sistem uh, individual septic tank. Uh, sama ada yang mana satu. Uh, mungkin boleh jawab dekat chat box lah. Uh, akhirnya nanti saya akan bagi jawapan lah. Gambarnya nampak lebih kurang sama. Nampak semuanya buka apa ni penutup manhole. Uh, tapi uh, kalau kita perhatikan eh, dia sebenarnya adalah dua perkara yang berbeza. Okey. So, uh, seterusnya saya akan masuk ke kepelbagaian keedah rawatan air sisa kumbahan. Ulang balik soalan. <laughs> Okey, saya ulang balik. Uh, okay, Okey, tengok gambar A dengan gambar B. Tulis gambar A ni apa? Uh, maknus, maksudnya, sistem pembentungan bersambung atau sistem tangki septik individu. Kan? Uh, ataupun B Yang mana satu bersambung Yang mana satu individu A okay ada Ahmad Zahid A individu B berasingan uh, Betul cuma kita panggil uh, Individu individu tu betul Cuma yang B tu Pembentukan bersambung lah uh, Pembentukan bersambung lah Aisyah Alia pun jawab pembentukan bersambung Septic individu uh, jadi betul So macam mana kita nak tahu Kalau kita perhatikan ni uh, Kita nampak uh, pipe dia ni uh, Actually dia sedang menyedut Dia menyedut dan dimasukkan ke dalam lori ni um, uh, Then dia punya pipe ni Hose dia ni uh, besar And then gambar B ni Kita nampak ni actually uh, uh, Pipe ni dia bersihkan uh, saluran bawah tanah ini dia ada macam jeter dia dia pressurize dia bersihkan kadang-kadang ada berlaku sumbatan ha, dia bersihkan paip pembetungan tu ha, jadi banyak yang jawab betul lah eh satu A ni tangki septic individu ha, mungkin daripada kalau kita tengok ni mungkin kilang ke atau workshop apa ha, jadi dia pakai tangki septic individu yang B ni adalah paip pembetungan awam yang ada di bawah tanah ni ha, so kadang-kadang kita pun mungkin boleh terjumpa Uh, pihak Indawata tengah buat uh, penyelenggaraan Jadi kita boleh tahulah Kalau kita nampak pipe orange uh, Mungkin tak warna orin. kadang-kadang warna lain lah Biasanya warna orin. tapi kalau halus Dia punya pipe tu Dia tengah jetting Kalau besar dia tengah uh, sedut Okay lah uh, So far clear tak? Ada apa-apa soalan? Mungkin Mungkin boleh tanya Haa uh, kalau ada apa-apa sebelum saya masuk ke slide uh, seterusnya uh, ke pelbagaian keadaan rawatan IC sekumbahan. Ada tak apa-apa soalan lagi? Uh, mungkin lepas ni uh, pelajar bolehlah uh, tengok dekat belakang rumah tu uh, ada tak penutup apa ni tangki pak segi ataupun ada penutup bulat kan? Uh, jadi boleh tahu uh, dekat rumah tu apa apa sistem yang uh, digunakan. Boleh ya. So kalau tak ada soalan saya pergi ke slide seterusnya. Sebelum tu saya nak minum air sekejap. Minta maaf. Okey. Seterusnya kita tengok uh, kepelbagaian keedah rawatan air sisa kumbahan yang ada di Malaysia. Okay again uh, sekali lagi saya uh, ambil petikan daripada buku teks muka surat 153. So kita tengok uh, tengok balik eh ya. ada ada enam dekat sini dia nyatakan autaki uh, septik tadi kita dah uh, belajar kedua kolam penstabil sisa lagun berudara anak cemar aktif uh, turas cucu dan penyentuh biologi biologi berputar. So nanti kita tengok sama-sama uh, setiap sistem ni uh, kebanyakan sistem ni memang ada di Malaysia. Cuma ada sebahagian sistem tu uh, yang di yang lebih di uh, apa ni di prefer di disukai, uh, disenang senang, senang penjagaan dia berbanding kepada ada setengah sistem. Ha, jadi nanti kita boleh tengok ada sistem uh, yang banyak, ada sistem yang sangat sedikit di Malaysia. Jadi seterusnya um, saya sharekan, Okey, slide ni kalau kita boleh tengok, tadi kita dah tengok kan kepelbagaian jenis rawatan air sisa kumbahan. Jadi slide ni saya nak tunjukkan kita punya sistem rawatan kumbahan di Malaysia ni uh, dia berevolusi lah uh, bermula daripada 1950-an kan. Aa, kita boleh nampak ni ada apa ni rumah ni eh. rumah di luar aa, masa saya membesar aa, di felda memang saya ada alamilah saya sempatlah toilet yang di luar rumah ni jadi waktu malam aa, memang mendebarkan sikitlah jadi mungkin waktu tu umur saya 5 6 tahun masih pakai apa flush ni di felda aa, jadi aa, sistem kita tu aa, berevolusi Uh, septic tank maknanya bila masuk tahun 1960-an septic tank mula diperkenalkan lepas tu ada imhoff tank uh, oxidation pond sampai ke uh, yang terkini water reclamation plant maksudnya air daripada em um, loji kumbahan tu kita gunakan uh, semula uh, okay, jadi memang Okay, selamat Okey Cik Zul. Wah, Cik Zul uh, penerangan sangat gitu, sangat bagus. Semua saya tertarik tadi dengan uh, gambaran yang dipertuntunkan kepada audiens semua berkaitan dengan satu kawasan penempatan di mana di belakang rumahnya oh, kotor sangat eh, Cik Zul eh. Saya nampak air ah. macam seolah macam warna gelap, warna hitam dan saya melihat itu merupakan satu petunjuk pada anak-anak murid kita khususnya di mana tanggungjawab kita adalah bersama menjaga sungai. Jadi segala sampah sarap seelok-eloknya janganlah dibuang begitu saja kerana yang penting ilmu ilmu pendidikan berkaitan dengan mesejahteraan um, alam persekitaran bumi kita ni adalah menjadi satu kekuatan dalaman untuk kita memastikan uh, kebersihan yang terbaik untuk sungai kita. Kerana kita sedia maklum Cik Zul eh sebab sungai itu adalah kegunaan harian. Ha, jadi yeah. kalau sungai dikotori, bukan kawasan pendapatan sahaja yang menerima risiko penyakit. Malahan mungkin uh, kampung berdekatan ataupun taman berdekatan juga akan menerima tempe yang sama. Jezol eh. Okay. Uh, Jezol, uh, sekarang ni kita pergi kepada sesi soal jawab iteratif. Boleh Cik Zul? Boleh eh? Ah, uh, boleh, boleh. Alright, cantik Cik Zul. Okey eh. Baik, uh, seterusnya Soal yang ketiga akan melibatkan uh, soal-jawab interaktif antara pelajar dan panel jemputan kita. Justru itu kita menjemput uh, wakil pelajar uh, untuk mengajukan soalan kepada panel jemputan kita. Dipersilakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Fitri Haikal selamat bin Muhammad selamat. Zain yang merupakan pelajar tingkatan empat asas kelestarian dari Sekolah Menengah Kebangsaan Damai Jaya ingin bertanyakan satu soalan. Ini soalannya. Sekiranya kita ternampak sebuah kilang ataupun orang yang tidak bertanggungjawab membuang sisa kumbahan di tempat yang tidak sepatutnya seperti di sungai ataupun di laut. Apakah tindakan yang perlu kita lakukan sekiranya perkara seperti berikut berlaku di hadapan depan kita. Ah Fitri pernah ya. nampak ke ada orang pernah buang uh, <laughs> di hadapan mata? Fitri? Hmm berdasarkan berdasarkan pengalaman saya saya tak pernah nampak. Ah okey. Ah, ah tak apa, saya mungkin nak tanya sikit je Fitri. Ah, tak susah Fitri. So ah Mungkin kalau Fitri bayangkan perkara tersebut betul-betul berlaku lah Di hadapan mata mungkin tiba-tiba tengah jogging kat Damai Jaya tu kan Lalu tepi sungai tu Eh ada pula apa ni orang buang sisa kumbahan Ataupun Fitri nampak tiba-tiba dalam saluran pipe tu Ada satu pipe yang ke sungai tu keluar air hitam kan Agak-agaknya apa yang Fitri rasakan Fitri boleh buat lah Mungkin Fitri boleh bagi gambaran pada pendapat saya, tindakan yang perlu saya lakukan ialah melaporkan kepada pihak atasan. Ah betul tu, betul Fitri. Aa, mungkin aa, untuk pelajar-pelajar dan mungkin cikgu-cikgu guru -cikgu dengan saya juga lah. Jadi aa, kita memang aa, tanggungjawab untuk aa, menjaga sungai ini. Kita aa, selain daripada pihak berkuasa kita pun boleh sama-sama untuk apa ni turut serta menjaga sumber perairan kita. Jadi uh, mungkin saya boleh showkan kalau uh, Fitri uh, be, ataupun pelajar-pelajar kita jumpa apa ni situasi tersebut. Pertama mungkin boleh uh, sekarang kalau uh, biasanya pelajar ada gadget kan ada handphone. Kalau boleh uh, tangkap gambar, tangkap gambar uh, and then apa ni dekat mana perkara tersebut berlaku. Ha, lepas tu boleh buat laporan kepada pihak berkuasa lah ha, jadi untuk apa ni untuk sungai kita kita perlu buat laporan satu mungkin kepada pihak jabatan alam sekitar kalau jabatan alam sekitar Johor ni bangunan dia di Adanga utama tu dekat kawasan situ ha, tapi kalau kita pergi website dia pun ada dia punya nombor aduan dia ha, jadi kita boleh buat aduan kepada pihak jabatan alam sekitar dan biasanya tindakan daripada pihak Jabatan Alam Sekitar ni sangat ha, pantas lah. ha, And then gambar yang kita ada tu mungkin boleh di, digunakan sebagai apa ni ha, untuk membantu Jabatan Alam Sekitar me, menyelidik apa sebenarnya yang berlaku kan di kawasan tersebut. Ha, jadi ha, selain daripada Jabatan Alam Sekitar, mungkin kita boleh juga adukan aduan kita pada pihak Indah Water. Ha, pihak Indah Water pun akan ambil tindakan dengan segera. Kalau berlaku sebarang pencemaran. Ha, jadi mu eh, mungkin itulah uh, cadangan daripada saya, Fitri. Uh, Okey ke, Fitri? Jelas ke? Jelas ibu terima kasih banyak. Jelas, Fitri okay. ya. Alhamdulillah. Jelas, Ayong. Alhamdulillah. Ha, cuma mungkinlah uh, macam baru-baru ni kan berlaku di kawasan apa ni, Kampung uh, di Sungai Tawakal. Uh, Sungai Tawakal tu berlaku uh, pembuangan toksik yang menyebabkan penduduk aa, sesak nafas kan aa, mungkinlah kalau pelajar tengah nampak orang tu buang aa, mungkin keselamatan pelajar tu pun kena jaga kan jangan kita terla terlalu berani kita, kita terus tangkap gambar apa salah tu mungkin keselamatan kita pun aa, akan apa terbimbang juga keselamatan kita aa. jadi aa, pelajar pun kena tengoklah situasi tu macam mana aa, keselamatan tu aa, pentinglah untuk pelajar jaga Okey tu um, uh, okay, ya. eh. Baik ucapan tahniah dan juga terima kasih uh, kepada anak murid kita tadi yang hebat eh uh, yang berani apa nama ni uh, muncul uh, secara live iaitu Muhammad Fitri bin Haikal pelajar dari SMK Damai Jaya Skudai Johor Bahru yang juga saya rasa mewakili seluruh pelajar yang begitu berani dan yakin untuk menanyakan soalan berkaitan pengisian awal Yang telah disampaikan oleh panel jemputan kita sebentar tadi <coughs> Semoga jawapan yang diberikan oleh panel jemputan Saya rasa sangat jelas, eh, sangat dipahami Dan boleh kita amalkan eh. uh, kita, Boleh menjadi amalan kita kelak Jika anak-anak murid uh, Ternampak akan kejadian tersebut Dan jangan, jangan takut ha, Jangan takut untuk membuat laporan Dan mesti ada bahan bukti berbentuk gambar Ataupun video jadi senang pihak berkaitan uh, untuk mengambil tindakan kepada si pelaku Kita tidak boleh bagi can, kita tidak boleh bagi peluang kepada mereka-mereka yang merosakkan alam sekitar Bukan hanya untuk uh, generasi kita ya, tapi untuk generasi yang akan datang Okay Cik Zul? Ya. Baik, kita pergi kepada slot yang keempat berkaitan dengan ilmu yang hendak dikongsi lagi oleh panel jemputan kita yang hebat ni Cik Zul eh jadi uh, pengisian ni macam ni cik Zul. Kita tahu dalam menyelesaikan masalah ada banyak cara dan kaedah uh, yang kita boleh lakukan. Terutamanya melibatkan kaedah rawatan air sisa buangan. Kalau kita tengok kandungan dalam buku teks ada beberapa jenis kaedah dan juga rawatan. Di mana kaedahnya pula berbeza di antara satu sama lain. Jadi di dalam slot ini ya cik Azrul sangat penting dan ianya merupakan climax ha, sesi webinar kita pada pagi ini. Justru itu kita mohon Encik Zul untuk berkongsi ilmu berkaitan beberapa jenis rawatan air sisa kumbahan dan seterusnya eh, berkongsi pula perkara berkaitan dengan proses kerja kaedah tersebut. Sebab orang ini sangat penting dan saya rasa ilmu ini perlulah uh, dipelajari dengan mendalam oleh anak murid dan juga guru. Eh, untuk melamat uh, Cik Zul, eh, guru-guru kita ni yang mengajar subjek asas kalesteran ni dengan sikatan AK ni adalah merupakan guru-guru yang banyak dia punya bidang dia. Ada yang cikgu dalam bidang kejuruteraan awam. Ada yang cikgu di bidang kejuruteraan mekanikal. Ada yang dalam bidang kejuruteraan elektrik. Jadi sebenarnya ilmu yang disampaikan oleh Cik Zul mudah-mudahan dapat difahami oleh saya sendiri sebagai guru untuk saya terjemahkan ilmu yang saya peroleh daripada Cik Zul kepada anak-anak murid sekalian. Jadi dipersilakan Cik Zul eh untuk kita share ilmu kita yang seterusnya Ya, seterusnya saya akan share uh, berkaitan um jenis air sisa kumbahan dan kaedah. Cuma saya nampak ada satu soalan, uh, saya mungkin sentuh sikit dekat uh, daripada faktor Razi ni. Baru-baru ni berlaku banjir merah di JB saya tak pasti pula di mana tapi apakah puncanya Okay uh, Fakrul Razie uh, untuk makluman saya ada terbaca lah tapi saya pun tak pasti secara jelas uh, Punca dia cuma saya terbaca disyaki uh, banjir merah tersebut uh, berpunca daripada kilang uh, tekstil Yang dah abandoned uh, mungkin dia ada tong ram lama yang isi uh, apa ni pewarna merah dan bila bila hujan dia terkeluar, ha, itu yang saya baca dekat surat kabalah. Ha, cumanya kita pun bela, uh, saya belum dapat kepastian lagi lah. Ha, mungkin itu yang saya boleh share dengan apa Pak Nur tadi. Mungkin Cik Arif uh, M Arif ni pertanyaan, apakah akibatnya jika rawatan itu ada permasalahan, apakah apakah peminum COVID-19? Oh soalan dia ni. Uh, Okey, macam yang kita tengok tadi, uh, memang uh, kalau tak ada rawatan dekat uh, kumbahan tersebut, dia akan memberi impact lah kepada sumber air kita. Dan soalan dia, adakah pandemik COVID-19 ada sintem dari rawatan air? Oh. Maknanya Encik Zul, uh, dalam soalan ini saya uh, fahami dia dia bertanya kepada Encik Zul, berkata adakah virus COVID itu ada tak dalam air? Betul Encik Zul? Eh? Oh, um, Agaknya possible. Agaknya lah Zul Uh, sebab ah, uh, mem memang ada kajian uh, memang ada kajian yang dia apa ni uh, ambil sampel di logi, logi kawat, rawatan kumbahan untuk dia detect uh, kawasan tersebut ada ada tak, uh, covid positif uh, yang berlaku lah uh, sebelum ni cuma um, saya rasa cara cara penyebaran covid tu masih masih yang sama yang kita ketahui melalui airborne apa ni dan sentuhan lah sebelum ni mungkin yang kajian penyebaran melalui air kumbahan tu masih belum di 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 publishkan lah dia punya kajian tu ya terima kasihlah soalan so mungkin saya teruskan takut tak sempat pula masa kita err uh, so sebab ini antara perkara yang utama agenda kita utama jadi saya uh, mungkin speed up sikit uh, saya punya perkongsian okey tadi kita dah tengok tangki septik uh, ini daripada buku uh, teks juga jadi apa yang penting kat tangki septik ni uh, kalau kita tengok uh, apa ni uh, tangki ni kan dekat bawah ni dia ada nak semak err uh, apabila uh, maknanya uh, eventually uh, tangki ni akan penuh Enak cemar yang kita nampak yang hitam ni mula-mula uh, dia memang sikitlah uh, lama-lama lama kelamaan dia akan uh, meningkat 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 dan akhirnya dia boleh memenuhi tangki ni uh, jadi nanti yang keluar ke sungai tu bukan lagi air bukan lagi air yang bersih di belah atas tapi enak cemar tu yang terkeluar so sebab itu kita perlu uh, apa ni buat pengosongan tangki septik Ha, itu yang yang penting untuk kita menyelenggara tangki septic lah. Ha, itu perkara utama uh, yang perlu kita uh, ketahui. Yang seterusnya uh, uh, banyak pihak yang boleh buat uh, ah uh, tangki septik. Ah ha, Indah Water salah satu daripadanya dan baru-baru ini ah uh, Indah Water dah diberi kuasa untuk uh, bagi notis kepada pengguna uh, untuk membuat penyedutan tangki septik setiap uh, a 2 atau setiap 3 tahun. Uh, jadi uh, boleh didenda kalau kita tak uh, buat uh, pengosongan tangki septik sebab uh, tangki septik antara uh, salah satu pencemaran uh, utama di sungailah. Ah uh, so penyelenggaraan yang uh, tak dibuat tu boleh uh, memang boleh mencemarkan sungai. Yang okey yang seterusnya uh, yang tak kurang penting juga adalah kolam penstabilan sisa Uh, jadi air kumbahan kita kalau kita tengok ni gambar ni saya ambil di Taman Perling Taman Perling masih gunakan uh, kolam penstabilan sisa Jadi prinsip utama kolam penstabilan sisa ni adalah uh, Kita tengok uh, gambar rajah ni Dia uh, ada uh, Dua perkara utama Satu uh, Bakteria dalam uh, kolam penstabilan sisa ni ada Aerobik bakteria yang menggunakan oksigen Anaerobic bakteria yang tidak perlukan oksigen dan yang ketiga facultative dia boleh dua-dua keadaan. Jadi uh, untuk uh, tindak balas uh, penguraian sisa kumbahan kita berlaku, dia ada berlaku proses asimbiosis uh, antara alga dan juga bakteria. Jadi dalam uh, air apa ni dalam kolam tersebut uh, alga itu akan hidup. Uh, dia uh, membuat proses fotosintesis uh, maknanya dia memerlukan apa ni karbon dioksida daripada bakteria bakteria ni uh, dia membebaskan karbon dioksida kan proses fotosintesis jadi antara alga dengan bakteria tu dia saling uh, dia bersimbiosis lah. dia saling memerlukan antara satu sama lain jadi sebab tu kalau kita tengok uh, Kolam pengoksidaan ni biasanya akan warna kehijauan. Uh, maknanya dalam tu ada alga, alga yang hidup. Jadi kalau kolam tu berwarna hijau tu maksudnya sihatlah kolam tu. Alga tu yang membantu bakteria tadi uh, mencerna uh, air, uh, menguraikan air kumbahan tu. Uh, satu daripada, uh, apa ni, tu daripada apa ni eh, alga tu dapat oksigen daripada apa ni bakteria. Sorry, alga dapat karbon dioxide daripada bakteria dia bebaskan oksigen, oksigen tu digunakan oleh bakteria dan seterusnya oksigen tu diperolehi juga daripada permukaan melalui uh, apa ni permukaan melalui pergerakan angin lah oksigen tu akan masuk ke permukaan kolam ini. Itu prinsip dia lah. Okay, uh, itu kolam pensabilan sisa. And then lagun berudara ni basically kolam asalnya uh, kolam pensabilan sisa. Jadi dia nak uh, naik tarafkan uh, maknanya Mungkin apabila banyak lagi pembangunan di sekitar ni Dia nak upgrade lagi kapasiti dia supaya boleh menerima banyak lagi uh, Apa ni, air bahan Instead of bergantung kepada proses semula jadi Yang tadi semula jadi uh, uh, Daripada algae tu uh, Sekarang kita introducekan mechanized equipment Untuk kita enhance lagi masukkan oksigen ke dalam kolam tu Itu uh, prinsip untuk lagun berudara Okey, yang ini enak cuma aktif Jadi untuk makluman di Malaysia uh, ini adalah sistem yang paling banyak digunakanlah uh, um, di Malaysia kerana uh, keefisienan dia. Memang uh, pengalaman saya pun menjaga logi enak uh, cuma aktif ni uh, tak banyak kerenah lah. Kalau ada isu pun kita boleh uh, apa ni boleh terbesuk dia dengan uh, apa ni dengan senang dua dua komponen utama dalam anak pencemar ni adalah satu tangki pengudaraan. Ha dekat sini dia tulis activated/tank. Tangki pengudaraan ni uh, yang mana kita bagi udara kepada bakteria kan kita tahu kita punya air kubahan tadi ada bakteria kan. Jadi uh, bakteria tu pun bakteria aerobik tu pun macam kita, macam manusia dia perlukan uh, oksigen untuk bernafas dan dia perlukan makanan untuk makan. Jadi macam kita, kita nak makan. Bakteria ni pun nak makan. Jadi bakteria ni dia akan makan air kumbahan kita ni. Akhirnya dia, uh, dan bernafas gunakan oksigen yang kita bagi. Akhirnya bakteria ni akan, daripada kecil tu dia akan uh, multiply. Uh, dia akan multiply dan jadi banyak. Akhirnya dia akan membentuk apa ni, kita panggil dia flock lah. Kalau kita tengok tadi, uh, keadaan di tangki pengudaraan ni. Uh, kalau kita tengok lebih dekat, dia macam Warna tangki uh, Warna milo lah Dia macam pekat macam itu Ada ada keladak-keladak Keladak-keladak tu lah yang uh, Kita panggil flock uh, Dalam flok tu yang uh, Maknanya bakteria dengan bahan pencemar Dah di uh, berlaku pengumpalan Jadi bila dekat uh, tangki activated sludge ni Berlaku pengumpalan Maknanya Kita boleh uh, Enapkan uh, Apa ni Gumpalan-gumpalan yang berat tu Dekat tangki sedimentation ni Kita kalau dekat tangki pengudaraan tadi kita bagi dia angin, dia berkocak. Dekat tangki sedimentation ni kita biar dia tenang supaya apa ni pemendakan tu boleh berlaku. Uh, jadi ya, kalau kita tengok belah bawah ni adalah bakteria-bakteria uh, bahan pencemar yang telah apa ni bergabung lah. Uh, jadi dekat bawah ni uh, dia dah pergi ke bawah. Yang belah atas ni adalah air yang uh, telah dirawat lah. Jadi air yang belah atas ni yang kita buang uh, Kita alihkan uh, ke sungai semula uh, Kita nampak dia pengasingan dia kan uh, Jadi kalau kita nampak uh, Kalau yang mendak dekat bawah ni Kadang-kadang uh, ada yang masih muda Ada yang masih bertenaga lagi bakteria tu Kita akan masuk uh, Kita akan pump balik ke dia ke depan uh, Kita buat recirculation lah uh, Macam mana kita nak tahu dia masih muda atau dah tua Uh, kita tengok colour dia Colour dia biasa kalau coklat uh, Macam milo terang Jadi itu petanda dia uh, Masih muda Tapi kalau kita dah nampak dia uh, kelabu Kitaman uh, Maksudnya slash tu dah tua uh, Dan kita uh, sampailah masanya Slash tu untuk kita kebumikan dia Ke ada tempat dia yang sepatutnya lah uh, Jadi kalau dia dah tua tu Kita akan uh, Alurkan slash tu ke Uh, rawatan enak cemah yang mana kita akan keringkan lah. Jadi dekat proses ni ada dua. Satu air yang dihasilkan tu kita akan buang ke ke uh, sungai. Enak cemah yang termendak ni yang saya cakap dah tua tadi kita akan keringkan dan akhirnya kita akan buang ke tapak pelupusan sampah. Ha uh, ini uh, mungkin saya pergi lama sikit sebab memang uh, kalau aa uh, adik-adik kerja ke dalam bidang apa rawatan kumbahan nanti memang adik-adik akan jumpa banyak sistem uh, ini di Malaysia. Ah uh, ini ada saya ada gambar sikit uh, ini saya ambil dekat Taman Pulai Mas kalau boleh nampak kan uh, pergerakan ah uh, bakteria uh, actually yang gambar yang bergerak tu protozoa maknanya dia indikator yang bakteria tu tengah banyaklah so bila bakteria Proto, protozoa ni aktif maksudnya dia banyak makanan. Ah uh, uh, kita nampak dia bergerak-gerak tu. Ah uh, dia maknanya bakteria banyak dia tengah uh, seronok uh, makan bakteria. Bakteria tengah bekerja dengan ah uh, baguslah. Uh, ini gambar saya ambil dekat Taman Pulai Emas. Ah uh, gunakan mikroskop ya, mikroskop. So, okay. ah uh, Okey, yang ini turas cucu mungkin saya pergi uh, sikit saja sebab uh, untuk makluman turas cucu di uh, di Malaysia uh, sudah semakin berkurangan dan biasanya tak ada lagi sistem baru yang kita bina. Kalau activated slash tadi memang pembangunan pembangunan baru biasanya akan gunakan sistem yang activated slash tadi. Cuma untuk turas cucu ni uh, uh, mungkin tak ada lagi sistem baru yang akan dibuat. Cuma,nya prinsip dia. Uh, turas cucu ni adalah uh, batuan dia ada batuan ataupun media jadi macam uh, nak cema tadi uh, yang sebelum ni dia dia hidup dalam tangki pengudaraan ni tapi yang uh, turas cucu ni dia uh, bakteria tu hidup di permukaan batu ha jadi bila dia dah permukaan ni dah macam banyak akhirnya dia akan gumpalan ni akan Jatuh juga. Dia akan jadi berat. Maknanya berat tu daripada gumpalan-gumpalan batu lapisan daripada gumpalan batu ni dan akan mendak juga ke tangki pemendapan. Itu prinsip dia. Dia hidup dekat, dia, dia panggil attach growth lah kalau dari segi istilah dia. Cuman sistem ni dah tak banyak kat Malaysia. RBC, penyentuh biologi kebuputan, sama juga prinsip dia dengan tu racun ni ini dia perlukan media uh, tapi yang RBC ni dia bakteria tu hidup uh, di dis ni di disk permukaan dis ni uh, kalau kita pergi ke hospital Sultan Aminah kita boleh nampak uh, macam uh, bentuk apa separuh bulatan ni uh, di sana uh, dekat logi, dekat hospital Sultan Aminah tu masih masih menggunakan kaedah ni lah tapi prinsipnya sama bakteria tu perlukan uh, apa ni permukaan uh, untuk dia hidup dipanggil attached growth. Okay. So jadi akhirnya ini adalah contoh maknanya bila kita dah rawat air sisa kumbahan tu uh, macam inilah uh, produk akhir yang selamat untuk kita salurkan ke uh, ke sungai. Uh. Jadi uh, untuk uh, selain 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 tu ada parameter yang untuk pelepasan tu ada Parameter-parameter yang kita pantau macam dari segi pihak induk dan jabatan alam sekitar dia akan tengok aa, sebagai apa ni nilai yang aa, selamat untuk dilepaskan ke ke sungai lah ha, jadi aa, ini antara parameter-parameter yang kita uh, pantau lah untuk memastikan air yang dilepaskan tu ada selamat ha, dia ada standard A standard B standard A ni lebih aa, lebih bersih daripada standard B lah. Biasanya standard A akan uh, loji yang berada di kawasan hulu takat pengambilan air Hulu Kemsau perlu mematuhi standard A lah. Jadi apa uh, kalau macam pemilik loji kumbahan ni tak menyelenggara dengan baik jadi dia boleh didenda sehingga RM100,000 lah uh, untuk ataupun uh, sorry sehingga RM500,000 ataupun dipenjara tidak melebihi 5 tahun atau kedua-dua sekali. Jadi memang hukuman tu dah ada. Jadi apa ni beratlah kalau kita buat pencemaran. Okey, ada soalan daripada okey uh, pasti saya akan masuk peranan masyarakat. Mungkin saya nak uh, jawab soal, soalan daripada Cikgu Salina binti Syahudin. Bagaimana nak tentukan sistem rawatan mana yang sesuai untuk sesuatu kawasan? Okey a uh, kalau ada sesuatu pembangunan baru, uh, memang pihak pihak kerajaan kita dah melantik uh, Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara sebagai maknanya um, permohonan tu kita perlu majukan kepada Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara. Ah uh, buat masa sekarang Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara ni dia dah minta dia dah apa ni uh, lantik pihak Indahwata bahagian perakuan untuk menilai setiap permohonan yang uh, dihantar jadi uh, pihak Indah Water ni dah ada dia punya apa ni planning dia maknanya kalau sesuatu kawasan apa apa sistem yang boleh dibina lah. Uh, jadi kebiasaannya memang kita akan tengok sama ada boleh dibina uh, tangki septik individu ataupun perlu disambung ke loji rawatan kumbahan sebagai contoh mungkin uh, cikgu Salina tadi mungkin ada rumah banglo lah kan rumah banglo mungkin dekat kawasan Uh, mana ya uh, mungkin kat kawasan uh, kulai ke atau selendang uh, yang berjauhan dengan uh, maknanya pihak indahwata ni dia dah tahu di mana lo, apa ni paip pemetungan jadi kalau banglo cikgu tadi tu berada jauh daripada kawasan pipe pemetungan tu uh, dan dia boleh bina tangki septik ah uh, tangki septik lah maknanya uh, tapi kalau banglo cikgu tu memang sangat berhampiran dengan Uh, part, jajaran empat pembentungan jadi kebiasaannya memang uh, apa ni kita akan diminta untuk kita uh, apa ni salurkan air kumbahan kita tu ke jajaran empat kumbahan uh, jadi uh, kalau untuk pemaju-pemaju macam contohnya uh, apa uh, kalau di Kulai tu IOI kan uh, Asiatik uh, jadi memang dia akan buat permohonan uh, ke pihak Indah Water sebab uh, pihak Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara telah keluarkan guideline dia panggil uh, Malaysia Sewerage Industry Guideline yang mana dia dah, dah letakkan kriteria maknanya contoh pembangunan tersebut uh, berapa buah rumah uh, perlu membina sistem ni kan uh, tapi kebiasaannya memang uh, sistem sistem yang dibina buat masa ni uh, kebanyakannya sistem enak cemas teraktif uh, yang banyak diluluskan Okay So uh, harap menjawab uh, Soalan Cikgu Salina tu Sebenarnya saya nak share Yang uh, perkara yang um, Agak penting mungkin sama-sama Kita boleh uh, lakukan Sebagai uh, masyarakat Malaysia uh, Yang satu kita ambil Subjek asas dah Bagus uh, tapi kita pun uh, cuba Praktiskan uh, Apa konsep kehidupan Lestari itulah jadi dalam konteks apa yang kita belajar ni, rawatan kumbahan. So apa peranan masyarakat ni? Satu satu kita kita tahulah dekat rumah kita tu pakai sistem apa? Tangki septik atau bersambung. Jadi kalau kita pakai tangki septik ni, kita pastikan dikosongkan setiap 2 atau 3 tahun lah. yang kedua, kalau kita pakai sistem bersambung, keloji rawatan kumbahan Biasanya mungkin kita akan dapat bil bil indah water. ini saya dekat bawah ni saya letak gambar. Uh, mungkin kalau kita dapat bil indah water, kita bayarlah bil indah water. Bil indah water pun uh, tak uh, tak mahal pun sebulan RM8. Uh, jadi kita bayar, bayar bil indah water. Yang ketiga, uh, menjaga sumber air dengan tidak membuang sampah merata-rata. Sebab uh, sampah ni kita buang dekat mana pun, uh, Kebiasaannya akhirnya akan sampai juga ke sungai kita lah. Bila hujan tu, sampah tu akan dibawa ke sungai. Yang keempat, melibatkan diri dengan program sukarelawan seperti Sahabat Sungai Malaysia. Okey, kalau kalau kita nampak gambar saya letak ni, ini actually dekat uh, Sungai Kim-Kim. Uh, sekarang ni, uh, inisiatif pihak uh, Kementerian Alam Sekitar dan Air, dia uh, dalam inisiatif, dia mensasarkan pembinaan Denai Sungai Kebangsaan. Uh, sepanjang sepanjang uh, 10000 km uh, by year 2030. Uh, jadi kita mungkin uh, selepas pandemik ni mungkin uh, pergerakan apa ni kita boleh pergi menyertai gotong-royong. Jadi uh, pelajar-pelajar, guru-guru boleh sama-sama sertailah -sama uh, program gotong-royong uh, untuk apa ni menyindahkan sungai. Sebab mungkin sebelum ni sungai kita ni uh, kan kebanyakannya berada di belakang rumah, belakang kilang kan. Kawasan sungai kita ni terpencil. Jadi dengan adanya inisiatif mengenai sungai kebangsaan tu, sungai kita ni jadi tempat tumpuan awam. Jadi secara tak langsung mungkinlah aktiviti-aktiviti yang apa ni tidak bermoral tu, pembuangan-pembuangan sisa haram dapat dielakkan. Macam dekat kes sungai Kim Kim ni apa yang berlaku pembuangan uh, bahan, bahan sisa, -sisa toksik uh, dia buangkan dekat rizab sungailah uh, jadi sisa sisa toksik tersebut dia meruap uh, jadi dia dia disperse ke udara dan bila angin tiup tu tu yang sampai ada pelajar pengsan uh, itu kes di Sungai Kim Kim lah jadi kalau sungai kita tu macam uh, lively jadi insyaallah uh, orang nak buang apa sisa boksit pun, uh, mungkinlah dia tak sampai hati, Allah Allah jadi uh, akhir sekali ni, kita uh, macam yang apa ni pelajar tadi tanya, Fitri, uh, bersama memantau dan melaporkan pencemaran sungai, uh, jadi kalau kita nampak uh, macam uh, air hitam pergi masuk ke sungai apa-apa pencemaran lah, uh, mungkin ada air berwarna, uh, even macam uh, apa ni kadang-kadang uh, air yang berbau berbau luar biasa pun, kita boleh uh, buat laporan Antaranya kepada pihak Jabatan Alam Sekitar, pihak Indah Water, pihak Suluhanjaya Perkhidmatan pihak Air Negara Dan juga pihak berkuasa tempatan sebab ada juga kawasan-kawasan di Johor ni Especially kawasan, seperti kawasan Pasir Gudang dan MBJB, Majlis Bandaraya Johor Baru Dia punya sistem kumbahan masih lagi diselenggara oleh pihak majlis Belum diserahkan pada pihak Indah Water Mungkin dalam proses. So uh, banyak lagi yang kita boleh buat tapi kita cubalah hayati apa peranan yang kita boleh buat yang saya sharekan dekat sini. Jadi uh, Alhamdulillah uh, kalau ada masa lagi actually saya ada gambar gambar-gambar yang saya ada waktu saya uh, bekerja di Indah uh, Water. Mungkin saya tunjuk je uh, gambar-gambar tersebut. Uh, saya pergi very briefly. Uh, tadi kes, lepas tu saya akan masuk ke kesimpulan. Uh, Okey. Uh, so kalau kita pergi ke loji rawatan kumahan tu mungkin nanti kalau dah boleh melawat loji uh, boleh buat permohonan lah kepada pihak in-lawater untuk uh, lawat loji kan. Uh, jadi sementara tak boleh pergi melawat ni uh, saya tunjukkanlah gambar gambar-gambar. Uh, jadi kalau kita nampak gambar ni kita uh, selepas disalurkan melalui paip bawah tanah aa, macam ginilah aa, air air yang apa ni aa, raw sewage lah air kumbahan yang belum dirawat lagi so mula-mula kita ada apa ni coarse screen kita tahan dulu sampah macam-macam ya yang kita kita boleh jumpa dekat sini aa, so ni coarse screen kita tahan sampah yang kasar lepas tu ada fine screen kita tahan sampah juga tapi lebih halus Uh, ini ada grit and grease removal. Uh, so kita tahu tadi dekat kumbahan kita ni ada uh, pasir, ada kulit-kulit telur yang halus, ada minyak. Uh, jadi ini tangki tangki apa ni untuk kita merawat grit dengan grease. Macam ini lebih kepada fizikal lah. Kalau grit tu kita macam buat uh, proses vortex yang mana Pasir-pasir uh, tu akan mendak ke bawah, lepas tu kita akan uh, vacuumkan dia atau kita sedut uh, menggunakan grid pump. Uh, maknanya grid tu kita akan kumpulkan. Untuk uh, minyak, minyak ni kita tahu dia apa ni? Dia uh, mendak, uh, bukan mendak, terapung. Minyak ni terapung di bahagian atas, jadi kita macam ada buat buffer, buffer dia. Jadi kita sedut minyak-minyak uh, yang Uh, dikumpulkan di bahagian atas uh, ini proses fizikal lah uh, lepas tu kita ada panggil proses secondary treatment yang ini yang kita ada uh, anoxic tank untuk proses denitrification ini untuk kita remove uh, nitrogen lah basically untuk kita bebaskan gas nitrogen ke ke atmosfer uh, aeration tank, uh, ini yang kita dah tengok tadi, inilah boleh katakan jantung proses uh, apa ni, anak uh, semata aktif menggantung pada aeration tank ni lah. Kita kena kawal supaya cukup oksigen yang ada dalam aeration tank ni. Ah ha, ini gambar yang kalau kita kosongkan tangki tu, kita boleh nampak macam tulang-tulang ikan ni supaya oksigen tu apa ni tersebar. Ah ha, ini salah satu cara lain untuk kita bagi oksigen. Ah ha, ini tangki pemendapan, clarifier. Ah ha, ini tangki pemendapan yang kita dah kosongkan. Kita boleh nampak bawah ni. Uh, ok untuk slash treatment nanti uh, okey yang saya kata kita nak keringkan tadi kita nak kebumikan slash tu macam inilah kita keringkan dia dekat slash drying bag akhirnya kita akan buang dia ke tapak pelupusan lah. So ini nanti akan dihantar ke tapak pelupusan by solid. Uh, ya. Yeah. Ada soalan, ada soalan tu Cik Zul uh, daripada Tuan Haji Ahmadi Yaakob. Okey kita tengok uh, daripada Cikgu Sefo Jeffrey. ada uh, dia bertanya tentang kalau nak cemah tu Uh, kalau lihat, ok saya, soalannya kalau lihat pada slide foto kolam enak cemah pada bahagian tepi kolam yang ada air turun tu itukah final sedimentation foto kolam enak cemah eh? Uh, yang mana satu yang gambarnya uh, oh, yang tadi kot tak? yang tadi eh? Jangan. Ma, nak, nak yang ini ke yang yang ini okey yang ah, ni ah yang ni yang ni ya ah betul uh, kalau kita tengok gambar ni betul inilah a uh, final sedimentation dia jadi kita nampak belah atas ni kan air yang uh, dirawat tu keluar bahagian atas uh, jadi betul uh, yang inilah air yang keluar tu akhirnya akan uh, dialihkan ke sungai Okey, soalan dari Cik Ahmadiyah Yaakob Sekiranya rumah kediaman menggunakan sistem kembahan individu Adakah tempoh masa yang sepatutnya untuk dijalankan penyelenggaraan Atau tunggu hingga dah penuh atau tersumbat baru buat penyelenggaraan Jadi pihak apa ni Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara Dia dah memang ada kajian yang dibuat jadi anggaran dia Uh, antara 2 ke 3 tahun tu kita dah perlu buat uh, nak nak cuma lah memang berdasarkan kiraan-kiraan uh, yang dah ditetapkan Ah uh, jadi saranannya uh, kalau uh, setiap 2 tahun, setiap 3 tahun uh, kita boleh lah so, sebelum ni mungkin eh uh, dia lebih kepada voluntarily tapi now eh uh, Indah Water dah diminta untuk coordinate kan. Jadi Indah Water akan hantar notis untuk uh, buat eh uh, pengosongan nak cuma rate dia, dia akan berdasarkan berapa saiz uh, tangki tu, yang saya uh, dengar baru-baru ni uh, anggarannya antara RM150 dan ke atas lah uh, jadi, saya rasa uh, RM150 untuk 2 tahun tu, uh, rasa agak berpatutan jugalah rate yang disediakan sebab satu lagi, pihak Indawata ni memang dia dah lengkap uh, prasarana yang dia sediakan tu, maknanya bila dia, dia sedut daripada rumah kita tu memang dia akan hantar ke tempat tempat yang sepatutnya lah aa, untuk rawatan anak cema tu. Okey, daripada Cikgu Salina, logi rawatan kumbahan indawata ini merawat air kumbahan dari mana ya? Saya pernah juga melawat logi kumbahan ini kat KL. Cuma tak tahu aliran air itu dari mana. Okey, <coughs> kebiasaannya logi IWK ni, mungkin kita cerita konteks Johor lah. Uh, kebiasaannya setiap taman tu akan ada logi-loginya tersendiri, uh, mungkin satu atau lebih lah. Uh, mungkin kalau ke okay, saya di uh, Taman Impian Mas ni kita ada satu lah uh, pusat rawatan kumbahan di Taman Impian Mas ni. Uh, macam contoh Taman Perling, dia ada banyak banyak kolam, Jalan Cama, Jalan Simbang. Uh, jadi memang kebiasaannya setiap taman tu akan ada. Uh, sistem rawatan yang khas. Ah uh, tapi kadang-kadang ada juga kes-kes yang uh, contohnya pembangunan maknanya perkara ni dikoordinat oleh pihak Indawata lah. Maknanya pembangunan tu contoh uh, contoh Mutiara Rini. Contohlah ah uh, uh, lepas tu ada Taman Mutiara Mas uh, kan. So mungkin pihak Indawata Indawata tengok logi di kawasan Mutiara Rini ni pembangunannya tak mungkin agak perlahan uh, dan dia boleh minta pembangunan sebelahhan tu untuk masukkan uh, air kumbahannya ke loji sebelah taman mutiara ini tu. Uh, tapi cuma itu sebagai contoh sebab uh, dekat mutiara ini tu ada loji dia sendiri. Dekat mutiara mas tu pun ada loji dia sendiri. Okey, uh, soalan lain kalau di kawasan perumahan dulu kolam pensabilan sisa. Lepas sudah tu tutup kolam tu, tukar ke loji lain. Boleh tahu ke loji apa yang digunakan sebab tertutup? Ah, uh, betul lah sebab uh, pihak apa ni pihak Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara pun ada program ah, uh, kita panggil upgrading program sebab kolam-kolam ah, ah, sisa ni air yang dihasilkan ah, uh, effluent yang dihasilkan tu tak sebaik ah, uh, sistem rawatan uh, anak cema teraktif. Jadi ah, uh, kajian telah dibuat jadi ada beberapa, beberapa prioriti lah mungkin kawasan tu kawasan uh, yang agak sensitif uh, berlaku banyak apa ni mungkin banyak kita ambil air dekat kawasan tersebut uh, jadi prioriti untuk kita upgrade daripada kolam penstabilan sisa tu pergi ke uh, Logi loji rawatan yang nak cemar tak kita panggil loji mekanikal lah Logi loji mekanikal ni lebih baik dia punya effluent dia uh, jadi uh, Perkiraan-perkiraan tersebut Telah dibuatlah oleh pihak Indawater dengan SPAN Yang mana kawasan yang perlu upgrade Dia akan uh, bagi prioriti lah Yang daripada Cikgu Nobazura Apakah rawatan air kumbahan Termoden yang ada di Malaysia uh, Yang termoden lah, Nanti boleh juga Kita boleh buat lawatan uh, Juga lah. Uh, at the moment ada di Pantai 2 so, STP Pantai 2 tu Uh, uh, melebihi 1 juta lah uh, maknanya uh, minta maaf tadi saya cerita pasal yang konteks Johor ni setiap taman ada kebiasaannya ada logi-logi data sendiri uh, macam di Kuala Lumpur uh, macam uh, program uh, kita panggil centralization tu uh, mungkin dekat kawasan pantai tu sebagai contoh sebelum ni kita ada di kawasan pantai tu dia gunakan sistem uh, kolam penstabilan sisa Lepas tu dia upgrade ke uh, lagun berudara dan sekarang yang terbaru dia dah convert jadi loji rawatan mekanikal yang uh, yang pantai 2 tu kira terkini lah sebab uh, satu effluent dia tu effluent yang dihasilkan tu dia akan guna semula uh, and then dia punya sistem tu uh, kalau kita tengok dekat pantai 2 tu belah atas tu kita boleh nampak uh, kebanyakannya green area kawasan-kawasan taman Ha, sebenarnya loji tu berada di uh, di bawah bawah tanah. Uh, mungkin Cik Gumat nanti ada rezeki kita boleh buat uh, ni lah lawatan ke loji pantai dua tu. Itu kira yang uh, antara yang ter termoden di Malaysia lah Cik Gumat. Lepas tu dia gunakan sistem solar. Ada kita apa ni kita dia ambil gas untuk jana elektrik. Uh, boleh insyaAllah ada rezeki kita boleh pergi. Saya boleh tolong tunjukkan jalan Cik, Mat, uh, Cik Gumat. Boleh aja insyaAllah demi kebaikan untuk guru-guru eh di Johor dan juga umumnya di di, di, di lah di pelosok negara kita lah insyaallah. Terbaik Ya. Yeah. So mungkin uh, kalau ada soalan kita boleh sambung lagi. Saya rasa saya masuk ke kesimpulan lah Cik ya. Uh, jadi untuk kesimpulan saya, saya just nak share satu gambar. Gambar ni uh, Uh, banyak maksud yang kita boleh tafsirkan Okey, sekarang kita tahu uh, kita sedang dilanda wabak covid uh, memang kesannya agak uh, ketara lah kesannya severe pada kita jadi kalau kita tengok dekat sini uh, ombak uh, dihasilkan oleh covid ni uh, ketara juga uh, jadi uh, tapi kita pun aa uh, kesan yang lebih besar yang akan berlaku selepas covid ni adalah yang kedua adalah recession lah, kemelesetan ekonomi. Yang kita yang saya percaya pihak kerajaan kita pun uh, dah ada dalam perancangan diorang. Kita ada pelan pemulihan negara kan. Uh, tapi selain tu, selain recession tu ada satu lagi uh, agenda bukan agenda. Satu lagi fenomena besar yang uh, sedang berlaku, sedang berlaku pun di uh, di global issue. Di satu di satu dunia adalah perubahan iklim. Impak perubahan iklim ni dijangka akan lebih besar daripada COVID dan juga daripada recession. Jadi untuk pelajar-pelajar yang ambil subjek asas kelas macam saya saya tengok buku teks Tingkatan 4, Tingkatan 5 memang banyak perkara-perkara yang relevan dengan climate change ni sebab climate change ni uh, dengan kehidupan yang lestari sebagai contoh kita kurangkan waste uh, kita jimatkan elektrik kan apa yang uh, banyaklah apa yang pelajar-pelajar uh, akan belajar dalam subjek kelestarian ni uh, eventually akan uh, menyumbang juga kepada uh, secara tak langsung kepada pengurangan kesan perubahan iklim jadi untuk pelajar-pelajar yang ambil subjek asas kelestarian ni memang uh, belajar betul-betul memang berguna subjek ni. Manalah satu mana dah tahu kan satu hari nanti pelajar nak pergi uh, global uh, peringkat antarabangsa. Jadi memang relevan pun apa yang pelajar-pelajar uh, ini belajar sebab subjek clusterian ni adalah uh, global issue uh, related to climate change. Uh, jadi uh, itulah sedikit motivasi untuk pelajar-pelajar yang ambil uh, subjek asas clusterian ni. Walaupun subjek elektif ya cikgu Mat uh, tapi memang saya tengok pun uh, memang saya dari segi kontennya saya rasa sangat baiklah subjek asas kelas ni. Uh, jadi uh, itu saja saya rasa daripada uh, saya uh, sebagai rumusan. Uh, mungkin saya serahkan balik kepada Cikgu Mat. Uh, terima kasih Cikgu. Terima kasih pelajar-pelajar semua Cikgu-Cikgu kerana uh, setia menunggu. <laughs> Alhamdulillah. Wah saya rasa suhu makin tinggi Cik Zul eh, bahan makin tinggi uh, banyak apa nama ni support daripada kepada Cik Zul soalan-soalan eh uh, dan insya Allah itu yang kita kena haki untuk eh, untuk khas untuk pelajar-pelajar kita dan juga guru-guru yang mengajar subjek asas kelestarian. Jadi uh, saya nak maklumkan kepada audien eh, para-para audien mohon isikan link kehadiran Uh, melalui link kehadiran tersebut kita akan uh, cetakkan e-sijil dan e-sijil tersebut kita akan edarkan melalui Email yang yang telah tertera melalui pengisian borang tersebut. Cik Zul, uh, ada permohonan daripada salah seorang guru, Cikgu Norul Baizura tadi dia mohon uh, sharekan slide. Bolehkah, uh, boleh ke tuan? boleh insyaAllah. nanti saya share ke uh, Cikgu Mat kot. Uh, boleh ke Cikgu? Ah uh, boleh tuan, tak ada masalah. Okey-okey. Terima kasih Encik Zul eh? Baik, uh, daripada perhatian saya, eh, saya dapatkan Saya dapat gambaran dan bentuk Ilektrasi yang sangat menarik Mengandungi gambar-gambar pelbagai Rawatan air sisa Hubahan dan uh, Perkongsian ilmu yang sangat jelas dan Mudah difahami oleh semua penonton Saya berharap anak-anak uh, murid yang Sedang menonton Dapat memahami dengan jelas uh, Perkongsian ilmu daripada panel Jemputan kita yang hebat ini dan uh, saya, saya uh, melihat eh uh, banyak soalan yang telah diutarakan daripada guru-guru eh guru-guru di seluruh negara Encik Zul eh dapat dijawab dengan tenang hmm. uh, dapat memahamkan uh, pengisai ilmu kepada rakan-rakan guru semoga ilmu yang di share bersama daripada Encik Zul kepada kami semua guru-guru dapat kami adaptasikan dan aplikasikan ada uh, aplikasikan ilmu tersebut kepada anak-anak Insya -anak insyaallah Suruh api lagi cik Zul eh. Kita ada sikit lagi cik Zul. Cik Zul. Baik, ah, eh? Lagi lagi. <laughs> Okey, <all right. coughs> okay, uh, saya berharap anak-anak uh, uh, murid yang dikasihi bersedia dengan gadget uh, telefon bimbit kerana selepas ini a uh, selepas ini kita nak uji uh, eh apakah yang kita pelajari daripada awal hinggalah yang terkini eh yang cik Zul telah kongsikan kita sebentar tadi. Justru itu bagi penilaian keseruan slot yang telah dikongsi bersama panel jemputan kita kepada anak-anak murid. Sekarang saya mohon anak-anak murid untuk melibatkan bersama dalam kuis kahut bersedia dengan telefon bimbit masing-masing. Semoga soalan yang dipertuntunkan dan dapat dijawab oleh anak-anak murid dengan begitu baik sekali. Okey, kita lihat eh, soalan dalam bentuk kahut. Oh, ramai juga eh. Nyataan. Termasuk cikgu sekali. Wah, oh, hebat. Hebat. Oh. Hebat, hebat. Dapat hadiah ke cikgu Mat? Ada, ada. Ada, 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 ada bang. Ada. Ya, insya-Allah ada. Memang ada. InsyaAllah. Okey, bersedia kan? Soalan akan kemudara sebentar sahaja lagi. Kita ada 10 soalan eh. Kita ada 10 soalan dan setiap soalan cuma, cuma mengambil masa lebih kurang 30 saat untuk diselesaikan oleh semua orang. Zul. Makin ramai penyataan Cik Zul eh. Makin ramai sangat sangat eh. baik. sangat berasakan <laughs> insya-Allah. Soalan pun saya rasa Cik Gumat berdasarkan slide pembentangan tadi. Ah ha, betul tuan. Soalan berdasarkan Ada apa yang tuan uh, sharekan bersama-sama di dalam uh, webinar ini. Khusus untuk kita sama-sama. Dan banyak Alright, bersedia eh? Jeng jen, jen. Okey, soalan yang pertama. Tak <coughs> perlu soalan. Sangat diberikan eh, kepada semua para hadirin Okay, Solán, te eh. Khususannya, kita tengok siapa yang naik podium. Ini nak panggil apa nama eh? Rimah eh? Okay. Saya ambil gambar dululah ya. Okey, taniah eh. Uh, pemenangnya kalau dipamerkan kat situ eh, Cik Zul dan juga para audien. Okey, yang pertama telah dimenangi oleh Mama Fitri eh. Tahniah diucapkan daripada SMK Damai Jaya Sekudai Johor Baru. Tempat kedua adalah Dina. Dan, uh, tempat pertama tadi 6721 poin. Tempat kedua Dina uh, 5472 poin dan yang ketiga adalah Rimah uh, saya tak saya, dah dah, dah, dah hilang dalam dalam tersebut eh. Kita tanah diucapkan <coughs> <coughs> Okey, jadi uh, <tuh> tanda diucapkan kepada senarai nama yang berada di podium kerana jawapan anak-anak sangat patah dan tepat. Bagi anak-anak murid yang lain, jangan risau. Jawapan anak-anak juga betul dan tepat. Uh, cuma lewat sikit je, Zul. Eh? Okey. Dan anak-anak murid juga yang menyertai program webinar kita pada hari ini pun sangat hebat. Okay. sekali lagi saya ingatkan kepada para audien, eh, mohon isi link kehadiran kita kerana di dalam link kehadiran tersebut kita akan sediakan isi e jail uh, dan terutamanya kepada anak-anak murid kita, isi <coughs> e jail tersebut boleh diprint dan boleh digunakan uh, untuk kegunaan yang akan datang eh, seperti contohnya untuk anak-anak memasuki ke pusat pengajian tinggi malahan juga boleh digunakan eh, untuk pekerjaan insyaAllah <coughs> Baik, majlis sudah hampir Mereka. ke penghujung dan dengan ini izinkan saya untuk membuat rumusan sedikit berkaitan apa yang telah dikongsikan bersama antara panel jemputan kita dengan anak-anak murid dan juga guru. Umum sedar maklum bahawa air sangat penting bagi dunia kehidupan yang bernyawa. Dengan air kita dapat menjalani kehidupan dengan selesa dan dapat meneruskan kehidupan kita. Akan tetapi jika air yang kita gunakan ini tercemar, ianya akan memudaratkan kesihatan dan memungkinkan berlakunya kematian disebabkan oleh bawaan bakteria berbahaya di dalam air tersebut. Sebentar tadi pun Cik Zul sudah menerangkan eh, ada banyak bakteria-bakteria yang berbahaya yang boleh memberi kesan kesihatan kepada manusia sejagat. Jadi itulah saya selalu wawarkan pada anak-anak murid tolong jaga uh, kekestaran bumi kita supaya bumi kita ni kekal sihat dan boleh memberikan kesejahteraan kehidupan kepada kita semua. <tuh> Jadi dengan kata mudahnya air sisa kumbahan ini perlu dirawat semula. Air yang kita gunakan akan dibuang dan ini dikenali sebagai air sisa kumbahan. Sebagai contohnya Cik Zul terangkan tadi ya, air sisa kumbahan domestik terdiri daripada air yang keluar daripada kawasan perumahan bangunan perniagaan dan institusi seperti sekolah dan pusat pengajian tinggi. Saya ambil contoh, <coughs> air di dalam rumah seperti air yang dihasilkan daripada bilik air, sinki, dapur, tandas dan lain-lain. Air yang telah digunakan akan disalirkan ke paip perpentungan sebelum dihantar ke loji kumbahan atau tangki septik. Ada enam jenis rawatan air sisa kumbahan yang telah diterangkan oleh Encik Zul tadi jadi air sisa kumbang yang dirawat akan disalurkan semula ke sungai. Jika tiada proses rawatan tersebut mengakibatkan banyak hidupan akuatik akan mati dan ini akan menjejaskan kehidupan manusia kerana sumber protein yang kita perlu adalah ikan. Kita dapat lihat banyak kes berkaitan masyarakat yang tidak bertanggungjawab dengan membuang sampah ke dalam sungai dan juga sektor industri, sektor industri melepaskan bahan buangan kilang ke dalam sungai menyebabkan sungai tercemar. Ini tidak sepatutnya berlaku kerana ianya akan mengundang risiko penyakit dan sudah tentu kerajaan akan membelanjakan wang yang banyak untuk merawat air yang tercemar. <tuh> Saya tertarik dengan perkongsian ilmu dari panel jemputan kita berkaitan air sisa kumbahan ini. Kita dapat lihat sebagai contohnya pembuangan najis jika sebelum tahun lima puluhan ya manusia membuang najis melalui tanah ah ha, yang dikorek kemudian ditimbul semula dan pembuangan najis juga melalui sungai bermula dari situ berlakulah evolusi teknologi sehingga kita dapat lihat pengurusan air sisa kumbahan yang sangat efisien dan kalau boleh kita nak tengok ya ha, air sisa kumbahan yang diproses boleh dibuat air minuman Ah, seperti mana teknologi yang digunakan di negara jiran kita, eh, Singapura. Ingat, anak-anak, air adalah nadi kehidupan utama kita. Tanpa air yang berkualiti, kita tidak boleh hidup dengan sihat. Justru itu menjadi tanggungjawab bersama masyarakat Malaysia untuk memastikan air kekal bersih untuk generasi kini dan akan datang. Jadi saya rasa <coughs> saya percaya dan yakin uh, para-para audien telah uh, mengisi link uh, yang telah disediakan dan uh, kita sudah berada di link, uh, kita sudah berada di majlis penutup. Majlis sudah sampai di penghujungnya. Saya Cikgu Muhammad bin Haji Osman selaku moderator pada hari ini ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada panel utama jemputan kita di atas kesudian beliau berkongsi ilmu bersama dengan semua penonton. Baik anak-anak murid, guru-guru, pegawai-pegawai di Jabatan Pendidikan, PPD, pegawai di Kementerian Pendidikan serta mungkin ibu bapa kerana majlis kita ini dipancarkan melalui channel YouTube yang dapat disaksikan di pelusuk negara. Kita mendoakan. Ilmu yang dikongsi bersama adalah menjadi pahala yang berterusan kepada penerjemputan kerana setiap ilmu yang diamalkan adalah menjadi amal jariah buat beliau. Amin, amin. Wa'abal alamin. Harap, sumudilah ya Encik Zul untuk bersama kita di lapang webinar yang lain pula. Okay? Saya juga dengan ini merakamkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada unit Tibet, Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang diketuai oleh Encik Kamarudin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan Tibet, Jabatan Pendidikan Negeri Johor, di atas platform maya ini membolehkan ilmu yang sangat berguna dapat dikongsi bersama dengan semua penonton, terutamanya klien kita iaitu anak-anak murid tingkatan 4 dan tingkatan 5 yang akan mengambil mata, yang akan yang mengambil mata pelajaran asas kelas 1. Tidak lupa juga penglibatan langsung daripada pegawai jabatan pendidikan, TPD, pegawai di Kementerian Pendidikan, guru-guru dan ibu bapa, sokongan tuan-tuan dan puan-puan sangatlah dihargai demi menjayakan webinar kita pada hari ini. Dengan sedih eh, ha, eh? dengan sedihnya lah eh. Akhir kata dan penutup majlis saya dengan dengan rendah diri mohon ampun dan maaf jika selama siaran langsung ini berjalan, ada perkataan dan sebutan saya yang menguriskan hati dan perasaan tuan-tuan dan perempuan, akhirnya mailah kita jaga kita setiasa mengamalkan SOP seperti memakai pelitup muka, membawa hand sanitizer ke mana-mana dan menjaga penjarakan fizikal. Kita belum menang melawan COVID-19 tetapi kita pasti menang jika mengamalkan nasihat dan saranan daripada KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia dan MKN, Majlis Keselamatan Negara. Sekian terima kasih. InsyaAllah kita akan bersemuka lagi di webinar yang lain pula khususnya bagi mata pelajaran asas kelestarian. Mohon undur diri. Sekian. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekian. Terima kasih banyak-banyak.